nak sampai dah. Untung juga takkan dia je nak untung. Contoh lain, makan harta anak yatim. Dia rasa budak-budak ni tak layak lagi. So dia pula yang ambil. Lari daripada medan perang. Sebab apa dia takut. Takut mati ke. Qazaf menuduh. Itu berapa? Ke berapa? Berapa kali? KFC. Tengok dalam YouTube ke? Bukan, dalam Google Map tu. So this is the room. Farish. Ini saya nampak dalam Google Map. Awal lah. Berapa harga sehari ni? Berapa harga dia? $800. Wow. Eh, cantik lah. Okey lah. Tak perlu daftar pun ni. Saya boleh pegang. Saya nak jadi 3RS ke? Pegang. Sekadar untuk bersalah tetapi untuk nak memberi.